Rasulullah SAW, tuan-tuan, Rasulullah SAW sendiri pun dia merasa amalan yang dia buat pun dia rasa tak sempurna. Kerana itulah Rasulullah sangat malu kepada Allah Ta'ala. Tak salah saya dah terangkan, kenapa manusia ini bila beramal tak boleh sempurna. Ada 2-3 sebab. Sebab yang pertama, asal kejadian kita daripada tanah, memang tak boleh sempurna. Kita buat apa pun tak boleh sempurna. Yang kedua, kerana ada nafsu, syaitan. Dan ada beberapa faktor yang lain. Sebab itu macam mana pun manusia buat amal tak boleh sempurna. Amalan Rasulullah sendiri pun Rasulullah rasa tak sempurna. Yang disebut dalam Quran hanya sebaik-baik amal saja. Siapa dia sebaik-baik amal? Ialah ulul albab, hamba-hamba Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ya Muhammad, sampaikan berita yang benar lagi menggembirakan hati para hambaku. Para hambaku itu ialah mereka orang-orang yang bila mendengar pengajaran Quran mereka lakukan sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya saja, bukan sempurna. Mungkin 70%, 80% sebaik-baiknya lah. Dapat kredit ni, dapat cemerlang. Periksa pun gitu. Kalau periksa sekolah dapat 80 ke atas, jayid jiddan. Dapat 90 ke atas, mumtaz. Tapi tak adalah 100%. Jadi kerana itulah, tuan-tuan, yang disebut oleh Allah, umat Nabi Muhammad ini bila beramal sebaik-baik amal saja, tak ada yang sempurna. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Buat sebaik-baiknya, buatlah sebaik-baiknya. Jadi sempurna tak ada. Ulaika alladzina hadahumullah, kerana mereka itulah orang yang sentiasa diberi hidayat oleh Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Jadi cahaya tadi, cahaya ilmu, cahaya amal kita, itu boleh juga masuk ke dalam hati kita, menerangi ruang hati kita. Tapi biasanya tak cukup terang. Kalau amalan ulul albab, amalan orang-orang hampir kepada Allah, cahayanya teranglah. Kalau amalan macam kita ni, tak tahulah. Cahaya amal kita, ilmu kita boleh sampai tapi tak cukup terang. Sebab itulah Ibnu Athaillah dan ulama tasawuf dalam Quran sendiri, Rasulullah sendiri pun mengatakan, kita perlu cahaya yang khusus untuk menerangkan cahaya yang sudah ada. Contohnya lah, tuan-tuan, contohnya, fa idza salaka ibadi fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya Muhammad, apabila ada hambaku bertanya tentang aku, sesungguhnya aku sangat hampir. Aku akan terima doa orang yang berdoa bila berdoa kepada aku. Kenapa kita tak rasa hampirnya Allah pada kita? Kenapa tak rasa? Kerana pakai akal. Cahaya ilmu tadi, bahawa Allah hampir kepada kita itu tak boleh menerangi, tak cukup terang di ruang hati kita.
Di sinilah tuan-tuan kita perlu cahaya yang khusus daripada Allah Ta'ala untuk menerangi apa itu tadi, ruang hati kita. Cahaya inilah cahaya yang Allah waridkan, yang Allah lempahkan ke dalam hati kita, yang sudah kita pelajari, ya. Al-Anwar Al-Waridah. Ada 3 jenis: Nur Intibah, Nur Iqbal, Nur Al-Wisal. Mungkin tuan-tuan dah lupa lah. Saya ingat ni kerana selalu mengajar. Kalau dengar dia jadi murid pun lupa. Pertama apa? Cahaya intibah, nur intibah. Nur intibah ni datang daripada Allah, menghidupkan hati kita. Nur iqbal menyebabkan hati kita ni, ya, hanya mau Allah saja, lepas daripada makhluk, tak pandang makhluk. Nur al-wisal, nur yang menyampaikan kita kepada hakikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu hampirnya Allah kita tahu pada akal, tapi tak cukup terang sehingga kita pun lalai. Kita rasa Allah hilang, kita rasa Allah jauh, kita rasa Allah gaib, sedangkan Allah tak pernah jauh, Allah tak pernah gaib. Tapi kalau kita guna hati tuan-tuan, rasalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aynama kuntum, dan Allah itu beserta kamu dimanapun kamu berada. Kenapa kita tak rasa Allah serta kita? Ada? Kena guna akal. Kita tahu Allah serta kita, kita jangan takutlah Allah serta kita. Jalan dalam gelap, sorang-sorang, takut juga. Hantu tu lebih jelas lagi daripada Allah. Pasal apa? Guna akal. Kalau guna hati tuan-tuan, dia terasalah Allah itu serta diri dia. Manusia yang sentiasa sedar bahawa Allah serta dirinya ialah Rasulullah SAW. Sahabat-sahabat pun begitu jugalah. Sebab itu Rasulullah mampu mengingatkan Abu Bakar yang takut ketika berada dalam gua di atas Jabal Sur, dikejar oleh tentera Quraisy. Nabi menyebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, la takhzan innallaha ma'ana. Ya Abu Bakar, engkau jangan takut, sesungguhnya Allah serta kita. Pada masa Abu Bakar takut itu, dia guna akal. Habislah kalau orang Quraisy ini, ya, rodokkan lembing, habislah, matilah. Dia takut tuan-tuan, dia terlupa. Lalu Rasulullah ingatkan, la takhzan innallaha ma'ana. Ingat, hatinya sedar balik, terasalah Allah serta, hilanglah takut.